Ayo, biar kita starting. Dah. Dah. Ya, bagi dia appear dekat semua kita. Ya, sembang dulu jawab aku dulu. Siapa? Ben. Siapa Ben? Hei dah. 15 second. Nervous sih. Aku tak dulu. Tidak. Terjebak people yang mantap. So okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rosli Muhammad dan saya Zul Fadli Khairuddin. Dan saya bukan pengacara. Dan saya juga bukan pengacara. Saya bukan pensyarah. Dan saya juga bukan pengajar. Tapi kita orang duduk kat sini, kita orang nak share dekat semua orang yang dalam, yang sedang menonton ni. Mungkin dah ada sekarang berapa orang eh? Dah hampir 29. Oh, lain tu. Okay, 24 orang yang sedang menonton. Mungkin dia akan meningkat macam minggu lepas kita buat first episode. Ya, yeah, betul. Kita dah berjaya reach 60 orang. Itu satu pencapaian yang sangat tinggi untuk tinggi untuk kita orang sangat-sangat tak ada bakat ni. Tapi kita orang nak share juga ilmu untuk korang semua. So, itulah. Alhamdulillah, kita dah ke episode kedua. Episode yang kedua ini kita akan membincangkan tentang next trend for wedding photography. Apa tu? Next trend for wedding photography. Ya, ya, saya. Wedding pun ada trend ke? Saya ingat ke social network dia ada trend. Bukan setakat social network, bukan setakat apa, Facebook ke apa, semua. Wedding pun ada trend dia sendiri. So, untuk berbincang lebih lanjut tentang wedding, next trend for wedding photography ni, kita ada dua panel khas kita. Oh, okey. Jemput jauh ni. So, episode kedua ni kita dah bawa panel jauh dari import sebenarnya. Jauh sebenarnya. UK. UK. Sebenarnya office kita lah. Office.
Alhamdulillah, so kali ni kita dah kita akan bersama-sama dengan Mukris Latif dan Syah Faris. Ada, okay. So kita jet lag, jet lag lagi ni. Jet lag lagi. Baru sampai dari pagi. Daripada UK apa semua kan. Sehat kan? Dah makan? Alhamdulillah. Dah sedang daripada pukul 7 hari. Itulah, okay. Sebenarnya kita bawakan diorang ni, Syah Faris dengan Mukris Latif. Orang lama dalam wedding videografi ni. Orang yang kalau sebut dia Mukris Udik fotografi, siapa tak tahu. Siapa orang tak kenal. Sa, dulu last year dia workshop siapa? Maria Elena. Yes. Kalau kau tengok gambar-gambar kat belakang kita ni, cuba tengok producer tukar sikit dia. Tukar sikit gambar-gambar sikit kita terus. Kau nak tengok ah, inilah dia gambar-gambar. Ni dia. Ni siapa? Siapa ni? Ella. Siapa mak? Ella. Ni pre-wedding. Ni pre-wedding. Pre-wedding ini. Ella juga. Ni husband Ella lah. Ini Jasmine. Ya. Ni majlis semua tahun. Jasmine tahun ni kan? Tahun ni. Ni semua lain Jasmine. Okay, so kita kembali. Itulah dia gambar-gambar kau orang tengok kat belakang ni. Kita pun ada look sikit-sikit. Kalau kau nak tengok lebih lanjut tentang diorang ni, kau orang pergi ke Facebook diorang, Mukris Udik. facebook.com/mukrisudik /mukrislatif.udikismail Yes. Okay, so kita nak bawa kali ni kita ada satu topik khusus untuk kita bincangkan dekat sini apa semua. Topik kali ni ialah next trend for wedding photography. Yes. So kali ni kita banyak khususkan kepada wedding photography. Okay, so kita dah ada orang komen test dulu, boleh tak? Okay, tak apa. So test next trend for wedding photography. Okay, Mukris, boleh tak cerita sikit? Introduce experience apa semua ni apa semua kan? Yes, saya Mukris Latif. Mana kamera? Okay. Ini dia kamera. Okay, saya Mukris Latif. Alhamdulillah, tahun ni masuk tahun ke-8 saya dalam wedding, industri wedding fotografi ni. Masih bujang. Okay, saya dah berkeluarga. Saya rasa isteri dia sedang menonton ni. Okay, itu je kot, tak ada apa-apa. Dah berapa lama dalam industri fotografi ni? Daripada tahun bila? Kalau betul-betul daripada 2004-2005. 2004-2005 dah memang dah start dalam fotografi? Ya, yeah, fotografi. Memang dah start dalam fotografi for wedding ataupun dah ada benda-benda lain selain daripada wedding? Okay, saya bermula daripada lomografi. Lomografi, sebelum kenal Ude. Lepas tu bila kita orang kenal dan kita orang tukar minat daripada lomografi, kita tukar kepada fotografi. Okay. Dan baru serious in fotografi, tapi lomo masih lagi berjalan macam biasalah. Okay. So kita tukar daripada fotografi kita jadikan serious, lomografi kita jadikan hobi. Okay. Menarik. Jadi macam mana boleh nak buat boleh tertumbuhnya? Actually kita orang minat ambil gambar moment. Kita orang minat ambil gambar something yang kita orang rasa bermakna. Kita tak suka ambil gambar biasa-biasa. So kita orang selalu keluar outing, street shooting, cari gambar-gambar moment. Dan dalam banyak-banyak fotografi, dalam banyak-banyak industri wedding fotografi ni, wedding salah satu yang banyak moment yang kita boleh snap. So kita orang try jump pergi ke wedding photography. Okay. Dan last kita orang jatuh cinta dan terus dah sampai sekarang lah. So sampai sekarang alhamdulillah masih bersama Ude untuk buat wedding photography ni. Syah pula. Salah seorang senior dalam fotografi ni. So Syah cerita sikit macam mana daripada tahun bila Syah start fotografi, macam mana boleh nak timbul nak buat fotografi ni. Syah background actually lain kan? Saya study in engineering, electrical. Engineering. So sebenarnya fotografi ni low hobi lah. Ada duit sikit, ada kamera. So kita main ambil gambar. And then saya join this one course
Masa tu saya jumpa Mok and Udi. So lepas tu ada cerita sikit, Udi, Mok dan Udi create this company MB Photography. Sebelum tu saya dah buat sendiri. Okay. Tapi bila ada buat sendiri, fotografi ke apa ke? Ada nama company saya dengan kawan saya dari UTM dulu. Okay. So masa tu bila kita ambil gambar, kita jadi macam shot sendiri tau. Oh, okey. Kita ambil shot sendiri. Kita tak tahu gambar kita okey ke tak. Kita tak ada kita punya guru, kita tak ada kita punya orang yang boleh guide kita macam mana kita nak buat yang sebenar, yang cara yang betul. So dengan pada tu untuk mengelakkan daripada, untuk improvekan dirilah kan, daripada shot sendiri, make sure gambar kita tu okey betul kan. Kita guna cara yang betul untuk ambil gambar apa semua. So saya Mok and Udi tarik saya lah, dia ajak saya, dia join, ajak join untuk join MU Photography. Okay. And masa tu baru saya belajar yang betul-betul apa yang yang ada sebenarnya dalam wedding photography, apa rules dia, macam mana cara ambil gambar yang betul. Sampailah sekarang. Sampailah sekarang. Lama tahun dah kot. 5 tahun daripada start MU ni tubuhkan lah. Alhamdulillah, itulah. Itulah saya dengar cerita Syah memang ex-UITM dan ramai UTM. Sorry, ex-UTM dan ramai club fotografi UTM yang share benda ni. Saya tengok dia punya sharing dekat Facebook, club UTM, UTM club fotografi kan. Itu memang Syah punya club dulu ke apa? Tak, sebenarnya tu alumni kita. Alumni fotografi. Dia club fotografi dalam UTM. Okay. Sampai sekarang lah. Dia panggil KFUTMKL lah, club foto UTMKL. So dalam tu kita, saya dengan kawan-kawan saya yang ada beberapa orang lain tu, kita just macam menasihat lah. Menasihat kadang. Tapi apa yang diorang tanya kita jawab. Macam ada kelas pun kita try attend. Banyak kita bagi aktiviti yang diorang buat lah. Actually kita orang memang ex UTM. Tapi dia junior. Saya junior. Saya senior. Tapi junior ni tak kahwin. Ada kita tengah recruit beberapa fotografer untuk 2014 punya team. So mungkin itu kita punya new generation lah. Sebab kita ada berapa ramai orang fotografer dalam satu? Actually lebih kurang 10-11 orang. Tapi yang official, masuk official tu yang aku, yang senior dan principal lah. So ada 4 je, sebab 2 orang fotografer kita dah sambung belajar seorang, yang seorang tengah study, concentrate study. So banyak budak-budak muda lagi lah. So, yang lain tu in training. Trend dia sekarang, dia trend dia ambil orang muda. Salah seorang dia Muhammad Ming lah, daripada UK. Dia sekarang di UK kan, nanti kan. Bukan UK. Daripada UK lah. Tapi dia dekat Nottingham, dia jauh sikit. Kalau Ming ada tengok ni, komen-komen lah sikit. Ni ada seorang Mac Chai dia, saya tak tahu dia macam nak pronounce dia. Wah, saya pun alumni UTM juga, tapi tak join pun kelab UTM fotografi. Rugi anda tak join. Anda sangat rugi. Mempunyai sinar-sinar yang sangat berbakat yang boleh memberi tunjuk ajar kepada anda semua. Okay. So, kita back to topik kita. Kembali kepada topik kita. Topik kita iaitu next trend wedding fotografi. Wedding fotografi. Kenapa kita nak menceritakan pasal trending, pasal wedding fotografi punya trend sekarang? Kan? Kalau kita tengok, memang benda ni memang ada trend dekat market. Betul. Memang daripada dulu, daripada Mokris, mungkin daripada 8 tahun yang dulu, dia punya trend macam mana. Sekarang dia punya trend macam mana. Seperti sangat juga lain. Dulu, kalau trend dulu ialah Facebook, ya, betul. Twitter. Yang sekarang trend kita ialah Instagram. Nampak benda tu pun, social network pun ada trend. Dan wedding photography pun actually bagi saya memang ada trend. Ada trend. Dan dia macam terlibat secara langsung dengan social network lah. So dia banyak, social network tu banyak apa, mempengaruhi trend wedding photography sekarang. Okay. Juga. Mok, cerita pula macam mana pembabitan mula-mula dalam wedding photography dulu, mungkin 5 tahun lepas kan? No, lebih lah. 8 tahun lepas. Macam mana trend waktu tu, dan macam mana Mok boleh absorbkan diri untuk ikut trend, ataupun Mok sendiri create trend tu sendiri? Macam mana? Waktu tu. Tahun bila starting? Masa awal-awal 2004-2005 saya berjinak dalam fotografi.
Masa tu tak ada apa-apa, just ikut je. Belajar pun sendiri, pakai buku, pakai YouTube, tanya orang, pergi TT. So ilmu tak cukup kuat, tak ada pergi kelas. So just study gambar-gambar orang dekat blog. So dari situ kita nampak macam mana orang ni shoot dan ikut. So yang apa yang saya nampak masa dulu-dulu trend, orang suka ambil gambar sengit. Masa zaman saya tu trend-trend filem semua dah tak ada dah. Waktu tu dah zaman filem dah tak ada dah digital, awal-awal digital. Tapi masa tu still baru lagi lah digital. Tak ramai lagi yang pakai kamera digital lagi lah. Okay, alright. So bila saya tengok lah orang suka ambil gambar sengit-sengit, dia dah jadi tukar rule tu. Rule fotografi yang sebenar tu diorang langgar, diorang ubah. Diorang jadikan benda tu trend baru. Tapi lama kelamaan trend tu dia berubah balik kepada normal. Macam sekarang ni lah. Sekarang macam dulu saya pun terikut-ikut lah gambar sengit. Banyak ambil gambar main sengit-sengit. Terikut-ikut ataupun memang kita nak cuba follow trend sebenarnya. Dia tak boleh ikut sangat. Dia trend ni kalau mana yang bagus kita ikut lah, mana yang tak bagus tu kita tak payah ikut lah. Sebab tapi depends juga, ada orang suka ada orang tak suka. Dia ada pro and cons. So depends lah pada kita punya klien macam mana, kita punya target klien macam mana. Okay, menarik. Okay, macam Mok cakap tadi kan, trend tu sebenarnya, adakah trend ni kita macam Mok cakap tadi, dia boleh melanggar peraturan fotografi? Macam mana pula, adakah peraturan tu tak penting daripada trend? Macam mana orang boleh terima sedangkan benda tu ialah peraturan? Tapi bila kita buat satu trend yang memang langgar peraturan tu tapi orang boleh terima, adakah peraturan ni semata-mata guideline yang hanya ada dalam buku ataupun yang memang kita kena follow, ataupun memang kita boleh ubah ikut keadaan semasa? Mungkin Syah boleh jawab kot. Okay, yang peraturan tu sometimes bila kita dah tahu the rule fotografi kan. Okay, macam Mok cakap rule je gambar sengit kan. Okay, sepatutnya kalau ambil gambar guru ke gambar orang ke mesti cantik portrait dia. Dia ada masa ni bila kita patut follow the rule. Okay. And ada masanya kita boleh break the rule. So, kalau nak break the rule, kita kena tahu rule. So, bila nak tahu rule tu, bila kita break the rule, and kita tak boleh buat apply tu untuk semua. Bila buat apply tu semua, dia jadi macam upside down lah. Jadi macam dah tak betul lah. Kita tak ada cakap tak betul. Tapi kadang ada orang terima, ada klien yang terima benda ni. Cuma apa yang kita cuba, kita macam MU, dia kami tak follow sangat the trend. Cuma kami concentrate on moment. Still benda tu. Tapi kita apply the rule tu dalam gambar-gambar yang kita buat lah. Okay. Macam trend tu kebanyakannya sekarang ni more pada editing style lah sebenarnya. Dari segi macam mana framing apa semua lebih kurang. Cropping dia ada lain sikit lah sekarang ni. Macam cropping yang boleh kita katakan sebagai cropping yang sangat-sangat berani. Ada tak gambar-gambar contoh? Cuba tengok sikit ni. Alom, cuba tengok. Alom, kita punya producer gini. Cuba browse tu dekat laptop tu, tengok gambar-gambar contoh yang macam mana Syah cakap tadi tu. Cropping. Ada tak cropping-cropping yang macam ni eh? Kita crop terus. Macam ni. Macam ni. Dia contoh macam kita ambil gambar portrait. Okay. Tapi kita tak full. Biasa kita ambil gambar portrait, muka mesti full, nampak rambut, telinga, everything. Tapi kita crop. Kita buang telinga, kita buang dahi, kita buang mata, crop. So itu antara cropping-cropping berani lah macam kita. Itu kalau ikut kan memang dah melanggar peraturan juga kan. Kalau ikut betul-betul tak boleh lah benda-benda tu. Kalau dulu punya trend mesti kita nak ambil portrait mesti full, mesti nampak, tak boleh nak crop, tak boleh nak ni. Betul. Tapi sekarang trend tu dah berubah, so kita boleh crop, kita boleh untuk dapatkan lagi bukan kualiti, penceritaan tu lah, dapatkan gambar penghayatan yang lagi best lah. Kadang-kadang fotografer tu bila dia dah lama sangat ambil gambar, dia dah rasa boring dengan gambar sebenarnya. So kita nak try buat kita akan cuba yang baru, tapi yang still ada dalam yang boleh diterima lah, yang boleh diterima, boleh diterima akal lah. Itulah apa-apa yang saya nampak kat sini. Mungkin trend tu boleh mendahului daripada peraturan.
kalau benda tu menjadi ikutan, betul tak? Ya, ya. Yes. Kan? Kalau ada market lah. Kalau ada market, bila kita buat satu benda tu, and then bila ada ramai follower menjadi ikutan, dia menjadi trend, trendy. Jadi trendsetter. Trendsetter. So, peraturan tu dah tak apalah. Kita lupakan kejap kan. So, okay, kita dah ramai orang yang sedang menonton ni. Sudah berapa orang ni? 49 orang. Alhamdulillah. Ni, Mo, ada orang tanya bila nak balik Johor ni. Siapa ni? Kamarul Awang. Kamarul Zaman Awang. Bila nak balik Johor, nak pakai JC. Korang ni tanyalah soalan yang berkaitan ni. Dan kita ada masa sejam je nak bertanya pada wartawan kita ni tentang fotografi. Korang nak tanya tentang fotografi apa-apa pun tak kisah. Kalau korang tak nak tanya trend pun tak apa. Korang tanya dapat apa. Tanya je. Ni sekarang ni sifu-sifu ada kat sini. Inilah masanya. Okey, bagi siapa-siapa yang sedang menonton ni, kalau korang nak sebar-sebarkan video ni, dipersilakan mengalu-alukan supaya lagi ramai ramai orang menonton, lagi ilmu yang percuma kita orang bagi ni semua orang dapat. Okay, so kita nak dengar sikit lah. Terjebak people, kita time break sekejap. Sementara kita menunggu soalan-soalan daripada korang semua, kan? Okay, silakan. Sometimes I feel the fear of uncertainty stinging clear, and I can't help myself how much I let the fear take the wheel and steer. It's driven me before and it seemed to have a wreck. Haunting mass appeal. Lately I'm beginning to find that I will be the one behind the wheel. Wherever tomorrow brings, I'll be there with open arms and open eyes, yeah. Wherever tomorrow brings, I'll be there. The way for my chance to be the one of the hive. Will I just water over wine and put myself in drive? It's driven me before and it seemed to have a back. I'm thinking that's a bit. Lately I'm beginning to find that when I drop myself, my life is found. Wherever tomorrow brings, I'll be there. Open arms and open eyes, yeah. Wherever tomorrow brings, I'll be there. I'll be. Eman di mana-mana. Eman di mana-mana. Bukannya chat di mana-mana. Chat korang jangan ingat tu chat. Chat ni editor yang paling hebat dekat mungkin selatif. Dia seorang okay. Editor. Saya banyak, ada banyak satu soalan yang tertarik saya nak baca tadi daripada siapa? Ya, ada daripada Facebook ni. Muhammad Fidaus Nofazliza. Dia tanyakan, okay, Mukis, apakah ciri-ciri seorang fotografer profesional? Siapa nak jawab? Dia seorang fotografer profesional. Satu yang ciri-ciri yang perlu ada pada dia ialah passion lah. Passion dalam membuat satu-satu kerja fotografi tu lah. So kalau kita tak ada passion, macam mana kita nak bekerja kan, nak jadi profesional. So kena ada minat, kena ada usaha. So dari situ kita ada, kena ada kualiti kerja. Kita tak boleh kita claim diri kita profesional tapi kerja kita bukan great profesional. So kualiti kerja kena jaga. Betul. Selain tu Syah,
apa yang rasa nak highlightkan siapa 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 yang boleh claim dia adalah I am a professional photographer. Mungkin dah ada kamera DSLR dah boleh claim I am a professional photographer. Mungkin Syah ada ciri-ciri yang Syah rasa ada dekat Syah dan Syah nampak fotografer lain ada ciri-ciri tu yang itu adalah professional photographer. Susah juga nak jawab soalan ni. Just make it simple. Apakah ciri-ciri professional photographer? Professional photographer ni bila gambar yang dia ambil tu dihargai oleh orang lah, pada saya. Saya rasa tak kisah dia ni buat job kecil-kecil ke ataupun tapi as long as dia cek makan dengan cara tu and gambar dia tu boleh diterima oleh orang semua, dia ialah seorang professional photographer lah. Tapi kalau international photographer tu of course lah dia kena ambil gambar luar daripada kawasan dia duduk tu kan, negara international lah. So maknanya maybe Asia ke dia dah pergi, dia pergi UK ke, ada certain macam ada beberapa scene yang dia dah pernah shoot lah macam tu. Dia sebenarnya subjektif benda tu. Boleh nak bagi tahu macam mana cara dia kan. Kecuali kalau dia join this persatuan ke ataupun club ke yang menghimpunkan professional photographer yang dia bayar ke apa lah. Itu pun satu cara juga. Itulah dia professional photographer ni mungkin kalau nak kita nak ceritakan dari segi buku, yes of course dia kena ada ni, bila ada ni. Tapi secara generally-nya yang tak ada dalam buku itulah dia yang macam Syah cakap tadi. Apabila gambar-gambar kita tu dah diterima daripada dihargai cantik mengikut mengikut paturan-paturan fotografi ataupun mengikut trend masa kini. Mengikut trend yang penting kan. Tadi ada soalan daripada Mukris punya page ada kan? Ha ni Ming nak tanya Mukris hati yang Syafari rindu saya kat sini tak? Rindunya. Siapa Ming bawa balik tanda rusa? Ming siapa? Ming adalah salah seorang senior fotografer kita. Tapi sekarang sabung belajar dekat UK. So dia tak dapat bersama kita lah. Untuk 2 tahun lebih kurang. Setahun lebih 2 tahun. Dia ambil master kat sana. Tapi so nanti balik sini baru kita akan. Maybe kita akan buat MU UK kepada sesiapa yang kat UK. Boleh lah. Siapa yang kat UK tu boleh lah contact diorang ni. Mungkin ramai penonton yang kat luar sana tanya mana Udi? Udi dia outstation hari ni. Dia outstation, dia pergi ke Kota Kemuning. Bunyi macam jauh tu daripada UK ke Kota Kemuning. Udi dia ada family matter, dia tak boleh datang. So kita je lah. Okay, so tak apa, kita sampaikan soalan daripada Udi. Kita ada soalan Udi, dia tak datang Udi, tapi dia tanya kat sini. Ada soalan tu. Tapi soalan ni bagus, soalan ni bagus. Kita nak rasa perlu kita sampaikan. Adakah dengan trend ni boleh menjamin seseorang itu sukses dalam industri wedding photography? Lepas tu kenapa ramai yang ambil trend ni daripada luar negara? Okay. Sebenarnya trend tu tak, bagi saya lah, tak menjamin sebenarnya. Kita tak boleh terlalu ikut trend dan kita tak boleh tak ikut trend langsung. So kita kena sebab macam MU sendiri, kami tak, walaupun saya dah 8 tahun. So daripada setiap tahun tu mesti ada perubahan-perubahan trend-trend dalam wedding fotografi. So kita ambil mana yang elok dan kita gabungkan menjadi satu. Tapi kita kekalkan apa yang kita rasa perlu. Konsep asal dalam wedding fotografi. Sebab dalam wedding fotografi kita utamakan momen. So MU punya style ambil gambar dalam wedding more to journalism punya style. Dia ada cerita dalam setiap gambar kalau boleh. So kat situ kita sampai sekarang hari ni kita maintain benda tu. Tapi kita ikut, kita cuba masukkan trend-trend terbaru yang mana kita boleh masukkan. Sebab kalau nak ikutkan trend-trend baru sekarang ni, orang pakai, banyak orang pakai prime lens, shoot portrait. Dia dah jadi momen-momen yang sepatutnya dia dah tak shoot lah, dah kurang shoot. Ada more tu portraiture punya gambar. Yang kita create lah. Benda yang dia create lah. Benda tu trend dari luar negara ke? Ya, daripada luar negara. Banyak Mak Saleh dia kurang dalam portraiture lah. Dia kurang untuk gambar-gambar momen, tapi ada juga yang still maintain benda tu. Okay. That's why benda tu adalah semua orang-orang kita ni kadang
dia terlalu sebenarnya trend tu jadi bila kita nak jadi yang lain daripada yang lain. Betul. So kita nak create something yang kenapa dia ni, kenapa kena ambil dia ni, dia ni, oh dia ambil gambar ni stand macam ni, ini stand macam tu, Mat Salleh kat overseas tu. Okay. Instead of hire orang yang mahal-mahal tu, so dia masuk sini dan tiru style macam tu. So macam tu dia market diri dia lah. Tapi kena ingat bila trend tu akan habis, itu akan jadi masalah pada dia lah. Ya, betul. Sebab orang akan trend selalu bertukar-tukar kan. Betul. So dia pun kena tukar juga ikut. So lepas trend ni ke trend ni, trend ni ke trend ni. Dia tak ada satu identiti yang boleh mengatakan macam oh ini gambar dia. Macam ni daripada dulu sampai sekarang memang macam ni je. Tapi cuma dia ubah sikit. That's why kalau macam kita dekat MU, kita maintain apa yang kita buat daripada dulu. Sampailah sekarang kita still maintain dan kita tak ubah sangat. Just tambah sikit, tolak sikit, tambah sikit, tolak sikit. Not 100%. Still 80% still identiti muka tu memang bila orang tengok, kalau boleh kita nak bila orang tengok gambar kita, oh ni gambar daripada Mok Ude ni, tu yang kita nak. Betul-betul kata Mok tu, macam saya pun sendiri sebenarnya saya dah tahu Mukis Ude fotografi ni dah lama. Saya bila tengok je, tengok gambar ini gambar Mok, ni gambar Ude, ni gambar Shah, macam dah masing-masing tu dah ada identiti mereka sendiri yang memang diterjemah dalam gambar. Diterjemah dalam gambar. Saya pun tak tahu, tapi tu saya cakap memang kau nampak gambar Mok. Mok itulah dia. Gitu. Kan? Soalan tadi Ude tanya apa? Ada lagi satu. Mana tadi? Ada trend penting dan patutkah mengikut perkembangan trend? Adakah trend ini penting dan patutkah kita mengikuti perkembangan trend dalam fotografi? Penting sangat. Perlu tak? Kalau contoh macam dulu orang keluar iPhone 5 kena beli iPhone 5, orang keluar iPhone 5S kena beli iPhone 5S. Adakah trend dalam fotografi kena macam tu? Nampak semangat. Semangat eh. Dia sebenarnya ikut trend ni, sebenarnya dia nak cuba marketkan diri dia sebenarnya. Kalau dia ikut perkembangan trend, orang akan anggap dia up to date lah. So sometimes client dia sebenarnya ikut kan, client sebenarnya kalau client tu nak, adalah market maknanya. Kalau misalnya kata client tu dah tak nak, trend tu maknanya dah tak ada lah. So dia kena cari trend lain. So untuk cari makan, untuk buat bisnes, dia kena follow. Ada yang kena follow. Kadang-kadang kita kena ikut. Sebab kan bukan semua yang datang dekat kita dia maintain dia nak yang tu. Dia kadang-kadang dia orang ada yang request. Saya nak gambar macam ni, macam ni. Tapi kita explain. Kita try explain. Kita tak boleh follow apa yang ada sebab kita ada konsep kita macam mana kita punya style untuk wedding fotografi. Macam ni kita ambil gambar and macam itulah yang kita akan deliver pada klien. Kita akan cuba, tapi at the same time kita akan cuba dapatkan apa yang dia nak lah. Okay, kita ada lagi satu soalan ni daripada Shah 5243. Dia tanya, kalau untuk end product, photobook atau custom album, mana lagi trending sekarang ni? Itu cerita pasal saya nampak benda tu actually trend. Dulu masa saya pun buat fotografi, tengok mula dulu apa yang Album, pocket album peletak masuk dalam tampal. Tu tampal. Custom album yang tampal. Pergi kedai print 8A, 8AW masa tahun 2005-2006. Lepas tu tampal. And then sekarang dah bertukar pada, saya tak tahu, mungkin benda tu salah satu trend. Boleh cerita tak? Ya, tu salah satu trend juga bagi saya. End product sekarang dah macam-macam dah. Ada yang tak ada album pun tak ada juga. Shoot and burn. Shoot up satu dekat Instagram. Itu salah satulah. Apa, end product. So photobook atau custom album, bagi saya benda tu sekarang boleh dikatakan orang lebih suka kepada photobook. Tapi ada juga yang still maintain guna custom album sebab custom album lebih berkualiti, lebih lebih tahan lama. Nampak grand. Nampak lebih grand sikit lah daripada custom photobook. Depends pada photobook punya quality juga. So ada photobook yang jenis murah, ada photobook yang jenis mahal. If yang jenis mahal, okay. If yang jenis murah tu kita takut sekejap je dah dah rosak mungkin. Sebab dia macam magazine. So macam buku pun kalau kita tak jaga, dia akan rosak. Dia akan lusuh, dia macam apa,
terlipat ke. Sebab gambar wedding ni gambar yang satu-satunya gambar yang kita kalau boleh kita nak simpan sampai bila-bila. So kalau boleh bagi saya kita cari tak kisah pun guna photobook ataupun custom album, tapi make sure yang quality. Pada saya, pada saya kat mana kita print photobook lagi, kita tak ada source tu, kita tak ada duit yang banyak untuk print sendiri apa semua kan. Kat mana kita print tempat tu, itulah yang menentukan kualiti kita punya photobook ataupun custom album tu lah. Tapi macam mana pun gambar ni di, bila dia print barulah kita boleh appreciate benda tu. Biasanya beza tau kalau kita gambar tu kita tengok dalam online ataupun gambar tu kita print. Tu different thing. Memang cara macam mana cara dia print, macam mana cara quality color dia, tu yang menentukan. Bila kalau kita pilih tempat yang tak best, yang tak okay tempat dia, kita dah edit berhabis berempat bulan ni, bila kita hantar dekat dia, bila dapat output color lari ke, itu satu benda yang tak best juga. Gambar yang cantik kadang-kadang boleh jadi tak cantik bila kita salah print kat kita tempat yang tak sepatutnya lah. Tu dia macam macam mana kita menjaga kualiti daripada kita editing apa yang kita nampak di laptop dan kita bila printing. Itulah output dia. Sebab so, printer ni pun dia ada color profile dia. Macam soalan tadi, tak kisah photobook ataupun custom album, yang penting kualiti kena jaga. Tapi sekarang macam MU ada dua-dua produk ke? Dua-dua ada produk kita ada. So kita boleh, klien boleh pilih nak yang mana. So kira-kira senang untuk klien untuk pilih lah. Ya, ada banyak pilihan lah. Sebab benda tu trend kan. So kita pun kena ikut juga mana yang elok. Itulah siapa-siapa klien yang menonton. Dah 78 orang menonton. Terus tu sejuk. 78 orang. 78 orang. Ada yang dekat UK, ada yang dekat Melbourne. Kawan kita orang dekat Melbourne. And then okay, apa tadi soalan? Ada banyak lagi soalan yang sudah datang. Boleh tak jawab ni? Karel Marwan. Lens apa yang sesuai untuk full frame macam 5D untuk dapatkan gambar-gambar yang cantik? Tu terlampau general. Mungkin boleh tak mungkin olahkan sikit pasal lens yang sesuai lah yang seorang biasa pakai. Biasa untuk wedding benda ni full frame sahaja. Dia tanya full frame. Tanya full frame. Kalau untuk wedding sebenarnya benda ni general, ikut orang sebenarnya. Ikut kemudahan orang, macam mana dia nak shoot dan style apa dia nak shoot. Macam kita orang banyak, bukan banyak, kita orang menggunakan lens satu tele lens untuk telephoto lens 70-200. Tak kisahlah. Itu penting sebab kita untuk kita close up macam-macam lagi lah. Lepas tu kita kena ada portrait lens 50mm ataupun 85mm antara yang the best prime lens untuk best quality portrait. Dan kita kena ada wide lens, ultra wide lens. Ataupun kalau wide lens lah, 1635 kalau 1740 ke 1735 akan wide lah. Itu untuk full frame lah. Kalau untuk yang crop body ni 1022 Canon lah. 12-24 untuk kalau 11-16 untuk Kina. Tu tepatinya lah. Sebab lens-lens tu lah yang selalunya kita dapat momen-momen yang best. Momen dan environment yang best. Okay, so tak apa lah, sebentar ada menunggu beberapa soalan lagi daripada kita. Ada banyak lagi soalan, kita banyak soalan lagi nak jawab. Kita dah tinggal masa tak kita 20 minit lagi ni kan. Okey, siapa-siapa ada soalan, jangan lupa pergi kat YouTube kita orang ataupun dekat Facebook kita orang ataupun dekat Facebook Mukis Latif juga, tanyakan soalan dekat bawah-bawah ni, di bawah tak kisah soalan tentang fotografi atau kita nak menunggu soalan daripada korang semua. Okey, so kita back tu terjebak lagi. Silakan terjebak. Sedang menjadi rasmi manusia, ingin hidup 1000 tahun lagi seperti batu-batu setulus putih hati melihat kurniaan Tuhan. Batu-batu
tak boleh berkata semua yang kau lihat, walau kau tak bermata. Darimula dunia engkau dicipta, hingga akhir dunia engkau kekal jua. Semua yang kau lihat, walau kau tak bermata. Dari mula dunia engkau dicipta, hingga akhir dunia engkau kekal jua. Kita orang tak ada penaja-penaja yang kita nak iklankan. So, siapa-siapa kat luar sana, vendor-vendor yang rasa yang nak taja rancangan ni, boleh. Dia lalu kan. So, siapa-siapa yang taja, kita boleh contact kita orang dengan email kita cstlivetalk@gmail.com. Sekali lagi. Producer keluarkan sikit kat bawah tu, producer. cstlivetalk@gmail.com. Any cadangan, any pertanyaan. Anything lah guys. Kalau nak tanya, terus email kepada kita orang. Okay, yes. cstlivetalk@gmail.com. Yes. Okay, so kita kena teruskan lagi sikit. Okay, kita banyak soalan yang Muhammad Abdul Halim. Bila sambungkan macam tu kan. Okay, soalan dia, adakah fotografer perlu menerang kepada klien terlebih dahulu tentang trend wedding photography yang kita cuba sampaikan? Ha. Dia biasanya bila klien tu dah inquiry dekat kita, maknanya dia dah tahu kita punya style macam mana tau. So tapi kadang-kadang ada juga yang klien dia jenis, dia tanya semua fotografer dan dia ambil yang mana yang dia rasa murah dia ni. Tapi klien-klien macam itu bahaya sebab dia tak tahu kita punya style macam mana. Tapi kalau kita di Mukri Sudir, kita lebih suka kalau klien tu dia tahu, dia kenal kita macam mana, dia faham macam mana. So selalunya klien kami akan ajak datang ke office ataupun jumpa kita dulu untuk kita discuss, untuk kita tunjukkan apa kita punya style, apa kita punya trend, apa kita punya end product. Dan baru kita convince untuk package apa semua. Kalau tak, kita takut nanti bila album dah siap, kenapa macam gini? I nak macam gini. Kita tak nak macam tu. Kalau boleh kita elakkan benda-benda yang macam tu. So, untuk langkah selamat, jumpa klien dulu dan explain dekat klien macam mana kita punya style. Dan kalau boleh, kita tunjukkan end product tu lah. Tapi saya percaya klien-klien MU semua dah tahu dia orang punya style macam mana. Alhamdulillah. Kalau macam tu, ada macam newcomers yang baru-baru nak join fotografi ni, orang tak kenal lagi. Macam mana cara dia? Ada tak tips-tips yang macam mana dia nak sampaikan dekat klien ini adalah kita orang punya style? Ada tak tips-tips tu yang boleh bagi? Macam saya cakap tadi lah, bila orang inquiry mesti dia dah tahu style, mesti dia dah tahu company. So sama ada dia tahu daripada Facebook, website atau apa-apa. Kembali kepada orang tu, ataupun lah, dia tahu daripada recommended orang So kita kena perlukan penerangan. Caranya kita kena jumpa klien tu before any discussion. Maksudnya kita kena buat discussion before any confirmation. Yes. Okay. So mudahlah untuk kedua-dua cuma pihak. Yang baru ni kita nasihatkan gain experience dululah. Jangan harapkan masuk beli 3 bulan kamera terus boleh dapat duit banyak, tak ada. Saya pun experience saya lah. Saya belajar 2 tahun kot. Baru saya dibenarkan ada package dengan MU. So itu masa yang lama tu. Experience tu sebenarnya yang menentukan harga fotografer tu sebenarnya.
tu mahal tu. Okey Syah, mungkin benda ni saya tak tahu boleh diberitahu ke tak. Ada yang bertanya, Khairil Marwan bertanya. Selalunya saya nampak benda ni actually is a trend juga Pisco Camp. Pisco Camp. Pernah dengar tak? Semua orang tahu, semua fotografer tahu. Alah ini gambar Pisco Camp, ini gambar Pisco Camp. Itu mempengaruhi tak editing? Macam mana, adakah MU mengamalkan teknik yang sama ataupun MU create benda secara manual editing? Adakah ikut trend Visco Cam ni? Ataupun mungkin ada orang tanya ni kan, software apa yang mungkin boleh suggest? Bisa di Lightroom ke, Photoshop ke? Apa lagi software-software yang mungkin boleh ceritakan sikit lah pasal editing? Okay, tapi sebelum tu, saya ada satu soalan sebenarnya daripada alumni UTMKM. Dia tanya benda yang sama lah ni. Okay? Sebab dia dah tanya dulu, dia orang ni ada exam rasanya dia kata. Tapi okay, dia dah bagi soalan tu. Okay, saya bagi. Ada exam sekarang ni? Tapi tak dapat nak tengok. Macam mana ni? So, dalam soalan dia, dalam trend wedding fotografi, adakah perlu penggunaan atau pengubahan tone dalam gambar sehingga mampu menyebabkan perubahan tone kulit? So okay, ini ada kena-mengena okay sikit dengan soalan Rosli ni, yang Visco Cam dia. Cam dia. Trend Visco Cam. Kalau tengok hashtag tu penuh Visco Cam. Visco Cam. Asyik Visco Cam, Visco Cam. Apa benda tu kan? Okay. Visco Cam ni sebenarnya preset dalam Lightroom je dia pakai. Tapi untuk MU, kita guna 100% dalam Photoshop. Kita guna Photoshop. Kita tak guna Lightroom. Okay. Siapa yang Lightroom tu kira advance lah dari kita agaknya. Kan? So apa yang penting bila buat editing ni, tone kulit tu, skin tone, dalam bahasa Inggeris ni kan, skin tone tu paling penting sekali lah. Jangan bagi, jangan sampai lari daripada skin tone asal. And lagi satu, baju, baju pengantin tu, baju yang klien tu pakai, make sure colour dia tak berubah. Macam contoh lah, daripada putih tiba-tiba jadi colour coklat, jadi colour kuning. Benda-benda tu sebenarnya yang menentukan feel ke tak. Kalau okay, as long as tone tu okey, jangan sampai merah sangat, jangan sampai as long as tone, color tone tu, skin tone tu okey, maknanya okey lah. Itu kadang-kadang saya tengok dekat Facebook tu kan, dia orang dah cuba tau. Actually cuba tu dah macam peringkat permulaan buat. Tapi dengan segala-gala benda berubah, dengan kulit jadi biru, dengan background biru. Background biru tak pergi, dia punya skin tone. Skin tone yang paling penting. Sebab bila klien tengok gambar tu nanti, dia invest duit yang banyak untuk buat dia punya baju. Okay, terima kasih kepada pengacara kita hari ini. Jadi hari ini dapat album, tengok dia punya color baju dia tak macam apa yang dia pakai. Pakai baju color ni ke hari tu kan? Kenapa dia kena buat macam tu? Yang tu kita kena jaga. Sebab bila kita deliver nanti, klien akan tengok. Okay, betul. So actually Visco Cam ni memang trend, tapi berhati-hati dengan trend Visco Cam. Dia kita guna untuk social, okey lah kot. If kita guna satu persatu gambar, untuk satu persatu gambar, tak ada masalah kot. Tapi kalau kita macam Visco Cam ni, kebanyakan yang saya tengok, ramailah fotografer sekarang, dia edit nak senang. So ada satu dalam Lightroom kita boleh preset dia tu, kita boleh apply all dekat semua gambar. Itu yang kadang-kadang sampai kala semua lari tu. If dia guna satu persatu gambar, mungkin tak ada masalah kot. That's why kita dekat Mukri Studio still guna Photoshop. Kita edit satu persatu gambar, sebab setiap gambar tu dia punya setting color, apa, feel dia tak sama. So gambar ni kena edit macam gini, gambar ni kena edit macam gini. So kita, that's why kita lebih guna Photoshop daripada Lightroom. Dengan cara tu kita lebih berhati-hati lah, berhati-hati dalam gambar kita. So korang ingat buat gambar, editing gambar ni bukannya macam buat kuih yang dah ada acuan, masuk tepung, masuk oven, siap settle. Mass production. Itu bukan mass production, dah jadi mass kan. Itu trend lah kot, mungkin trend sekarang. Okay, itu tak lagi soalan yang boleh kita jawab. Muhammad Afidah, perlu ke kekalkan semua tone yang sama? Terima kasih kepada pengacara kita hari ini. Jadi hari ini kita akan Bagi saya perlu. Okay. Bagi saya perlu, sebab bila kita buka album, sesuatu album lah, album wedding, bila kita buka, kita mesti nak tengok album tu kalau boleh sama je, sekata. Bila kita buka, yang sini hijau, tiba-tiba sebelah dia merah, yang sebelah ni biru pula. So macam dah jadi cacah marba. So kita tak nak macam tu. So kalau boleh editing untuk semua gambar dalam satu album mesti sama. Jangan ubah. Tapi
Editing style lah. Editing style. Tiba-tiba dekat sebelah ni ada Vesco kan. Tiba yang ni biru-biru. Biru-biru. Yang ni merah-merah. So, that's why kita rasa benda tu penting lah. Bagi saya, mungkin album mungkin memang yes. Kau nak mainkan mood biru, bluish daripada mula sampai habis. Dan then kalau kita nak upload ke Instagram ke mana-mana, mungkin boleh. Itu tak ada masalah. If satu-satu gambar, contoh kita nak print frame, canvas, boleh kita pakai benda-benda tu. Tapi kalau untuk satu album, saya tak bersetuju lah kalau kita tukar-tukar tone. Apa? Cacah merbah kan? Sebab saya pernah agak dulu buat macam tu kan. Memang teruk lah. Memang kena edit balik. Try dulu ke apa tu? Cuba-cuba. Okay, soalan saya rasa ni soalan dari saya sendirilah. Okay. Ada tak soalan? Ada. Alumni UTM. Alumni UTI, kita bagi special untuk alumni. Kita bagi special slot sikit kan. Sebab dua-dua daripada UTM. Okay, soalan nombor dua ni biar Mok jawab ni. Wedding fotografi semakin meningkat naik di kalangan masyarakat Melayu sehingga kan MWPPM. MWPPM ni Malaysia Wedding Portrait and Professional Photographer. Malaysia telah letakkan penanda aras atau harga lantai dalam ahli persatuan. Namun apakah pandangan kedua-dua saudara tentang harga yang agak tinggi ini? Mampukah kita mencari customer dengan menaikkan harga sebegini rupa memandangkan Malaysia terdiri daripada pelbagai lapisan ekonomi ini? Silakan. Bagi saya, soalan ini tentang harga lantai satu persatuan ni apa, MWPPM. Ya, PPM yang telah meletakkan harga lantai. Jadi hari ini kita akan spa yang wajib fotografer ikut. Betul tak? Okey, apa pendapat? Bagi saya, harga ni depends kepada kita punya kualiti kerja, kita punya pengalaman, dan depends juga kepada market kita sendiri. If kita letak tinggi, orang tak nak pun still tak guna. So kalau boleh, dia berkait rapat. Kita kena tengok kualiti kerja kita, kita kena tengok end product kita macam mana, kita kena tengok kita punya pengalaman macam mana, dan baru kita boleh letakkan harga. Kadang-kadang ada orang kualiti kerja bagus, pengalaman memang dah gempak, dah betul-betul ni, tapi harga rendah gila. Sebab apa? Mungkin market dia tak ada ataupun dia susah nak cari klien. Tapi rasanya itu pun based kat tempat mana yang dia buat mana business, dia punya base tu lah. Dia berkait rapat lah antara satu sama lain. So bagi saya, benda ni banyak faktor lah. Depends pada faktor lah. Letak harga yang korang rasa korang boleh jual dan korang rasa korang ada profit. Jangan sampai nak ada klien sangat, kita letak rendah sangat sampai tak ada profit. Sebab kalau nak ikutkan, kena belajar kira-kira macam mana. Benda tu kena tahu. Kadang-kadang kita tak tahu kita punya susut nilai kamera, kita benda-benda yang kita tak nampak tu kan. Benda tu cost masukkan dalam kos. Okay, terima kasih. So baru kita boleh tahu macam mana, berapa kita boleh letak. Jadi hari ini kita akan membuat video panel. So bagi saya, kita kena macam tadi lah, ikut pada saya, ikut faktor yang MWPPM cuba buat ni sebenarnya bagus. Cuma ada di kalangan kita yang fotografer. Okay, terima kasih kepada pengacara kita hari ini. Jadi hari ini kita akan membuat ikut yang tu pun mesti dia pertama fikir mahal. Ikut logik lah kan. Orang ni baru 3 bulan tapi orang ni dah 2 tahun, so dia ni harga sama. So baik ambil yang 2 tahun, betul tak? Okay, so masa tu lah sebenarnya apa yang new photographer ni kena cuba up diri dia sendiri, upgrade diri dia, belajar and do something yang macam outstanding ke, yang bagi orang nampak. So ni bukan create controversy lah, tapi tapi dengan cara yang betul, kita join this company ke, macam apa yang saya join MU untuk saya belajar. Okay, sebenarnya okay, then macam tu, cuba apply benda cara yang macam tu lah. Cuma sebab memang saya cakap lah, kalau daripada zero nak naik memang sangat susah lah kalau tak ada satu stepping stone. Ini stepping stone maknanya kita kerja dengan company atau kita ada experience atau kita pernah buat satu job besar and dia tu portfolio kita kan. So itulah yang menentukan harga kita. So dia banyak faktor lah, banyak faktor. So sebab tu kadang orang tanya, klien nak tanya tu, kita nak jawab pun jadi macam takut. Betul. Kita kena jangan takut lah. Kena yakin dengan harga kita. Depan harga kita kan. Macam tu lah. Okay.
Itulah dia tentang apa, harga ni memang bagi saya is too subjektif untuk dinilaikan dan untuk kita letakkan syarat yang semua orang kena ikut. Actually syarat tu seperti mana syarat-syarat fotografi, ianya sebuah hanya sekadar guidelines yang mungkin ada orang berpendapat macam ni, mungkin ada orang berpendapat macam ni, mungkin ada orang cakap saya baru nak mula, takkan saya nak letak satu harga macam ni. Bagi saya, apa yang saya nampak, kalau kita mulakan dengan harga yang tinggi dan apabila kita nak letakkan satu promotion dengan harga yang rendah, orang akan datang berpusu-pusu. Tapi kalau kita letakkan kita punya kualiti kerja yang dengan harga yang mula-mula rendah, kau nak naikkan dengan harga yang tinggi, susah. Susah. Percayalah. Betul. So don't worry, bagi kami, macam saya pun dulu, saya pernah kena entau. Betul. Dengan orang cakap, ini pasal CST pula ni. Okay, orang cakap pasal CST ni letak harga murah, padahal CST dah level yang tinggi apa semua. Padahal don't worry, benda tu sekadar promosi. InsyaAllah jangan risau lah, rezeki ada di mana-mana. Betul, benda tu sekadar promosi. Kalau you Gucci, you always Gucci. Yes. You takkan jadi pasal malam punya baju. Don't worry, orang akan nilai kan. So mungkin ada nasihat-nasihat terakhir sebelum kita menutup program episode kedua ni. Syah, mungkin ada nak cakap dekat orang-orang di sana, semua fotografer-fotografer yang baru kan. Okay, saya dah nak habis kan. Dah habis lah. Sekejap je dah sampai hujung perancangan lagi. Okay, apa yang cerita, kita share benda ni. Nasihat saya untuk yang newbie ni ataupun the newcomers ataupun new photographer, kita cuba belajar sama-sama lah. Jangan kalau apa, kalau jumpa kat mana-mana ke boleh lah, kalau tegur ke apa ke. And kalau ada soalan boleh tanya dengan kita juga. Okay. Bukan waktu CS talk, CST talk ni je. Betul. Tapi boleh tanya anything. Jumpa kita ke, sebab dulu orang selalu buat titi tau. Dia tarik tarik time. Sekarang saya dah kurang lah benda-benda macam ni. Maybe sebab trend. Semua tanya kat Facebook je. Sekarang orang tanya kat streaming. Kadang macam MU pun sebenarnya dia ada buat sharing knowledge punya page. Apa page itu? Sharing knowledge with Udi Ismail, kalau tak silap saya lah. Nanti mungkin lepas ni mungkin boleh kuasikan ni lah dekat mana. Program sharing knowledge Udi Ismail. Tapi ni dah lama dah sebenarnya. Tapi masa mula-mula tu dia memang memang gasak lah tanya soalan kan. Tapi semua dah tahu katnya kan. So jadi benda tu dah jadi macam tenggelam. So insyaAllah kalau ada nak tanya apa-apa, tak ada masalah, boleh datang. Remok pula mungkin kata-kata terakhir, nasihat ke tips ke apa? Nasihat, tips untuk fotografer-fotografer wedding yang baru, just percaya pada diri. Passion mesti ada. Jangan sombong, bersaing secara sihat. InsyaAllah. Jangan create kontroversi. Kita tak ada sudut penapisan di sini. Boleh je jangan buat benda yang tak elok, yang orang tak suka. Jangan menjatuhkan sesama kita lah. Kita bersaing secara sihat. Jangan merosakkan nama wedding photography. Semoga kita semua ni dapat menaikkan lagi martabat wedding photography ni dekat Malaysia, supaya kita sama-sama maju lah. Terima kasih kepada CST juga sebab jemput kita orang datang sini. Terima kasih datang daripada jauh. Jelek lagi. Itulah dia, kita dah nak hampir ke hujung rancangan. Tapi sebelum tu, kita ada segmen khusus sebenarnya. Setiap CST Live Talk, kita akan ada satu segmen review. Ada satu segmen review di mana kita akan ambil satu produk, kita akan review barang-barang tu. So kali ni kita punya penaja daripada cans.com.my. So kita nak tengok apakah barang yang kita nak review kali ni. Silakan. Okay, terima kasih kepada pengacara kita hari ini. Jadi hari ini kita akan membuat video pandang pertama linear PCM recorder untuk wedding yang kita selalu gunakan. Kali ini saya akan review tentang Tascam DR60D. Selalunya kita akan pakai H4N untuk recording, tapi hari ini saya akan review tentang DR60D yang masih baru di pasaran. Kelebihan Tascam ni ialah kita boleh record 4 sos, yang mana kita boleh gunakan 4 sos dari 4 input yang berlainan, iaitu seperti yang kita lihat di sini. Dia ada kelebihan dua stereo recorder ni.
apabila kita record dua satu audio dari suara, macam suara saya, dia akan jadi dua input yang berbeza. Satu yang audio yang maintain dan satu lagi audio yang lower peak. Maksudnya kalau kita record tu audio itu, ya, audio yang pertama bermasalah, kita ada satu backup audio yang kedua yang lebih dia punya peak lebih rendah. Apa yang saya suka tentang Tascam ni ialah dia ada dua stereo, iaitu apabila dia record audio, dia akan dapat dua input yang berbeza, yang mana satu audio yang seperti kita akan dapat seperti yang kita set dalam atas cam, dan satu lagi audio yang lebih level rendah. Maksudnya andai kata audio yang pertama rosak ataupun pecah ataupun burst terus buzzing, kita ada satu lagi audio backup yang boleh kita gunakan seandainya audio yang pertama rosak. Itu yang saya sukalah tentang Tascam ni. Okay, next function yang saya suka dalam Tascam ni ialah slate. Maksudnya button slate ni kita gunakan untuk recording yang lama dan juga kita perlukan marker untuk audio tersebut. Kita tekan slate ni, dia akan naikkan satu peak, di mana dia akan jadi satu marking point untuk audio itu. Okay, so button ni ialah button yang digunakan untuk kita control audio, kekuatan audio sama ada tinggi atau rendah. Dan dia ada tiga button, maksudnya kita boleh control audio yang utama, audio yang kedua dan audio ketiga dan empat. Seperti mana yang button yang ada kat sini. Seperti mana yang ada button dekat, seperti mana input source yang ada dekat Tascam ni, boleh kita boleh control dekat button ni. Okay, button mixer ni ialah button untuk kita gunakan sebagai setting kepada audio yang kita nak record, dan segala audio tu kita boleh record individually setiap audio yang masuk. Maksudnya untuk source yang pertama, source yang kedua, kita boleh setting one by one. LED yang tertera ni kita, dia akan menunjukkan tentang mode record yang kita gunakan, iaitu dual ataupun four channel. Mode yang ditunjukkan di LED ni menunjukkan mode recording yang kita akan sedang gunakan, iaitu sama ada dual channel ataupun 4 channel. Okay, button yang tertera sini ialah button record, playback, home ataupun stop, dan pilihan recording yang audio yang previously, dan juga slate. Yang seperti mana saya sebut tadi, button slate ni ialah untuk menaikkan peak untuk recording yang lebih panjang. Button slate ni gunanya untuk synchronize audio yang panjang ataupun kita buat marker pada audio tersebut. Dan bila kita tekan button ni, dia akan mengeluarkan bunyi beep yang kuat untuk kita marking audio tu. Jadi waktu editing ni, maksudnya sama ada editing rancangan TV atau sanding, kalau audio tu panjang, kita dapat marking dekat mana audio yang audio tersebut. Dan jika anda ingin mendapatkan produk hebat ini, anda boleh hubungi Kens.my seperti alamat yang tertera di bawah. Dan kepada mereka-mereka di luar sana yang ingin kami review produk mereka, boleh hubungi kami di catlaptop@gmail.com.my seperti alamat yang tertera di bawah. Dan sehingga kita jumpa lagi, salam hormat dari saya, assalamualaikum, bye bye. Itulah dia daripada kens.com.my. Mereka ni banyak menjual barang-barang equipment untuk especially for videography, dan boleh check out dia punya website. Banyak barang-barang kat situ. Yes. So kita dah sampai ke penghujung rancangan. Sampai ke penghujung rancangan. Nasib baik kita punya apa cakap, dia punya channel kita punya sendiri. Yes. Dah drag dah sampai beberapa minit. Kita boleh tak kisah, kita boleh tambah-tambah lagi sekali. Okay, so jangan lupa minggu depan pukul 2 sampai pukul 3 petang di live di CST live di UK. Di UK. Tak, di Facebook kita. Di Facebook kita orang di CST live. Insya-Allah minggu depan kita akan bawakan panel-panel yang baru untuk membincangkan beberapa topik-topik yang lain yang akan jadi lagi panas. So, hari ini pencapaian kita 90 viewer. 90 viewer. Almost 100. Kali 90 tu kalau Dewan Kuliah tu penuh lah. Nak manage 90 orang datang sekali, susah. So, kita gunakan teknologi yang ada, live streaming. Tu ramai peminat Syah sebenarnya tu. Ramai bertanya. Kita tak dapat jawab soalan-soalan sangat anda semua. Minta maaf. Lepas ni siapa nak contact diorang, boleh terus contact, tanya. Di Facebook, Mukhlis Latif dan CST. So, kita akhirkan dengan Terjebak People. Silakan. Okay, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sekarang ku disayang. Dulu-dulu
cita-citaku menjadi orang kaya. Hey, dulu ku susah, sekarang alhamdulillah. Bersyukurlah pada Yang Maha Kuasa memberi jalan untukku semua. Hidupku dulunya seorang pengemin pulang malam, selalu bawa uang recehan mengejar cita-cita. Sekarang alhamdulillah, hey, bersyukurlah pada Yang